Hai, saya Semizal dan saya merupakan antara salah satu juri dalam All Together Now Malaysia. Dalam All Together Now Malaysia ni ada 50 juri. Kalau di UK ada 100, di Malaysia ada 50 juri. Are you kidding me? 50 orang tengok satu show, memang gaduh bro. Memang confirm gaduh. Tak percaya? Kita saksikan video ini terlebih dahulu. Yes, ini dia. Ah. Okey. Oh, duduk ramai-ramai. Kita akan duduk ramai-ramai. Ada lampu kat belakang semua. Yes. Yang saya tengok ni tak tahulah peserta ni lelaki ke perempuan sebab tengok macam boleh main gala panjang lah tu jadi. Semua juri-juri lampunya di belakang adalah merah. Alright. Yang penting setiap episod kita akan ada 3 finalis kita yang kita tengok juga markah diorang macam mana. Di Malaysia kita ada 50 juri aja, jadi satu juri, seorang juri, 2 markah. Alright. So dia nyanyi. Oh, lambai-lambai. Juri boleh borak-borak. Boleh komen dengan persembahan diorang. Alright. Yes. Bila dah nyanyi. Alright. This is the best part. Kalau juri suka, dia akan bangun. Bila dia bangun, lampu akan bertukar. Setiap juri yang bangun, 2 markah untuk peserta. Dan peserta tak kisah. Tak kisah nak nyanyi lagu English ke, nyanyi lagu bahasa Malaysia ke, atau bahasa-bahasa lain. No problem at all. Yang penting, persembahan yang menarik. So, itulah dia. Cara-cara apa yang bakal berlaku dalam All Together Now Malaysia. Peace. Saya Semizal.